Assalamualaikum. Hai, kelas bersama Teacher Sabah dengan subjek hari ini, Sains Awal, tajuk Kitaran Hidup Rama Rama. Baik, objektif pembelajaran kita hari ini, murid seharusnya dapat pertama, mengenalpasti tempat tinggal Rama-Rama dan membuat penerokaan ke atas kehidupan dan kitaran hidup Rama-Rama dengan betul. Okey, jom kita tengok kitaran hidup Rama-Rama. Bermula dengan telur kepada ulat, menjadi kepompong, lalu keluar sebagai rama-rama. Baik, sekarang teacher nak terangkan bagaimana kitaran hidup rama-rama pada setiap tahap. Baik, tahap pertama iaitu telur. Rama-rama akan bertelur di permukaan dan bawah daun. Telur mengambil masa 4 hari untuk menetas. Tahap 2 di mana ia telah menjadi ulat. Telur menetas akan mengeluarkan ulat beluncas. Beluncas akan memakan daun sehingga badannya menjadi besar. Tahap 3, kepompong atau pupa. Beluncas yang besar tadi akan menjadi kepompong. Sepanjang 2 minggu, di dalam kepompong akan mulalah terbentuk sayap, kaki dan badan. Kemudian, kepompong akan pecah dan mengeluarkan apa agaknya? Tada! Tahap keempat, iaitu tahap akhir rama-rama. Maka pada tahap keempat ini, keluarlah seekor rama-rama yang cantik dan rama-rama akan terbang. Subhanallah. Allah yang cipta semua ni kan? Masya Allah, hebat Allah. Okey, jom kita tonton sedikit bingkisan video di mana kitaran hidup rama-rama pada dunia realiti. It takes 4 days for the larva to emerge. It gorges on its own egg case. Before turning to tender milkweed. It must grow fat, build up its reserves for the long migration ahead. After 2 weeks of manic feasting, its body mass now 2,000 times what it was at birth, the caterpillar is ready. Anchored by silk, it begins its miracle. Over the next 2 weeks, the caterpillar literally dissolves into a bag of rich fluid. Its cells sprout anew, giving rise to wings, legs, antennae. And then
after a scant few hours, it's ready to fly. Macam mana kelas hari ni? Best kan dapat tahu macam mana kitaran hidup rama-rama? Sekian sajalah untuk pembelajaran hari ini. Semoga dengan video ini dapat membantu anak-anak kita dalam meneroka dunia sains lagi. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam kelas akan datang. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih kerana anda telah like, share dan subscribe serta tekan tombol loceng. Bye, jumpa lagi di video akan datang.